Ni kalau macam ni, macam mana nak start? Macam mana nak start mission guys? Makin banyak, makin ramai. Oh, melayang betul aku. Gerak lu bang. Nampak mission bang eh, sub. Wih, motor aku. Tak sempat nak intro eh, dah kena serbu. Ya Allah, siapa pula buat tank ni? Eh, pedih kepala aku. Ya, dah, mission aku dah cancel sebab motor dah meletup. Siot lah yang bagi Beyblade ni. Ah, kisah apa dah sampai? La ilaha illallah. Allah. Aku tahu lah PC aku ni dah mengeframe dah ni. Tapi jangan lagging. Ya Allah. Ya, janganlah Beyblade. Motor aku hilang je kan. Motor jangan buat hal. Okay, thank you motor. Eh, kau jangan kau keluar balik pada motor tu. Buat apa? Nak yuk. Bang, turun gastrik saya semalam tunggu nasi. Sabar ya. Sabar ya, Sofia. Ya Allah. Tergolek juga aku. Sekejap, cari kereta dulu. Sebab mission belum cancel lagi. Kata hujan kereta. Dia turunnya trailer. Apa hal tu? Bot pun turun sekali. Let's go. Tersekat lah trombin tu. Mio lah. Mio dah datang. Mio, sikit-sikit Mio. Sikit-sikit Mio. Ya Allah. Tak ambil lagi tu. Tambah lagi. Ya Allah. Banyak sangat lah trombinnya. Sikit-sikit sudah lah guys. Mio, ya Allah. Mio, cukup lah tadi tu Mio. Jap. Sofia eh, kat depan tu Sofia. Jangan Sofia, tengok duit bagi makanan Sofia. Jangan terjun Sofia, jangan masuk laut. Ini pizza Sofia. Ini pizza, yes. Mata Sofia, Sofia kau laki pun jangan Sofia. Ya Allah Sofia. 60 spot, kena tunggulah dia keluar sampai 60. Sebab dia keluar satu-satu je ni. Oh, meletup dah, ilah meletup motor tu. Janganlah teleport, Port Din. Ya Allah, terkulik lagi. Ya Allah, tak sempat bagi. Bang. Ini bang, ambil pizza tu bang. Okay, sama-sama lah. Mantap. Okay, you have delivered all your pizza. Return to restaurant for more order. Alright, let's go. Atromain ni tak peti-peti muncul lagi dia. Aku tak tahu dia bagi berapa ratus tadi Atromain ni. Aku rasa 60 je. 60 campur 40 tadi. 100 lah. Tapi dah lebih macam 100 je Atromain ni. Ayah, Atromain ni bila nak habis tu? Please lah. Banyak sangat Atromain ni. Korang jangan sebab apa-apa ya. Kita kasih Atromain ni habis dulu. Atromain ni habis. Ya Allah, Ian pula sambung lah. Ni Ian kelan nama dia ni. Dah agak lah, dah cukup lah dengan Atromain Mio ni. Kau pula sambung. Nak gerak pun tak dapat. Orang lain tak sempat spot apa je ni. Dah motor aku tu kau tengok dah masuk bawah tanah dah. Kau tengok tinggal tayar je kau. Ini baru 3 jenis aku letak Atromain. Kalau aku letak 10 jenis lah dia keluar. Ya Allah. Tenang tak Roshan. Tenang sayang Mio. Tenang. Ambil kau. Dapat jalan je ni. Tenang lah sikit guys. Tak tenang. Lepas ni aku nak jadi Lazada ke Shopee ke apa ke. Ya Allah. Boleh lah. Kita hantar. Pakai helikopter. Oh, Atromain dah habis. Kita jom. Mister tadi dah start tadi. Kita jom. Yuk. Macam mana? Ya Allah. Nama kau susah ya. Ya. Mana orangnya? Orangnya hilang. Pakai baju. Ya Allah. Siapa sempat lagi? Sempat lagi kau, Syah. Lari. Jalan. Customer kita sikit je. Customer berdekatan. Aku dapat hidup customer. Let's go. Berpeluh customer. Oh ya Allah. Letup balik motor je. Pizza delivery. Atomain dah habis. Mantap. Let's go. Teh, jangan kacau, teh. Motor aku, teh. Bawa customer, Bangun. Bangunlah, tolong. Tolonglah bangun. Ya Allah, ya ampun. By the way, guys. Saya nak promote sikit. Jangan lupa follow YT saya, ya. YT saya, Roshan the Gamer. Saya post juga konten macam ni dekat YT. Yang korang spawn semua ni, kau boleh tengok dekat YT saya. Roshan the Gamer ada link dekat bio. Ya Allah. Waker spawn. Let's go. Aku dah bagi kick. Game crash. Tahniah guys, korang menang. Tahniah.